projek pembinaan laluan rel Pantai Timur ECRL bagi bahagian di negeri Pahang berjalan dengan baik walaupun berdepan dengan pelbagai situasi yang di luar jangka termasuk pandemik COVID-19. Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Nurul Azali Sulaiman berkata, projek yang dilancarkan pada Ogos 2017 itu telah digantung pelaksanaannya beberapa kali termasuk ketika perubahan kerajaan yang lalu dan ketika negara diserang COVID-19. Jadi secara keseluruhannya kita kerja-kerja ini berjalan dengan baik. Projek yang kita tahu telah dilancarkan pada bulan Ogos tahun 2017 ini telah terpaksa diberhentikan beberapa kali atau digantung pelaksanaannya beberapa kali. Pertamanya ketika perubahan kerajaan yang lalu dan keduanya ketika mula negara kita diserang wabak COVID. Jadi selepas pihak MRL mendapat kebenaran daripada pihak MITI dan juga pihak KKR, maka kerja-kerja ini kita teruskan disebabkan projek-projek ini adalah sebahagian daripada critical structures yang kita kena laksanakan. Beliau berkata demikian ketika ditemui unit komunikasi dan media Pahang UKOM ketika mengadakan lawatan tapak pembinaan ECRL di tapak terowong Kuantan di Jabor di sini hari ini. Pada program itu, Yang Berhormat Datuk Seri Nurul Azali diberi taklimat oleh Pengurus Pembinaan Wilayah Seksyen 4 dan Seksyen 5 Projek ECRL Encik Wan Kamal Wan Embong sebelum dibawa memasuki terowong berkenaan. Lawatan Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang ini bertujuan mendapatkan penerangan ringkas berkenaan perkembangan terkini projek ECRL di Negeri Pahang. Sementara itu, Encik Wan Kamal ketika memberi taklimat berkata, kerja pembinaan terowong Kuantan sepanjang 2.89 km ini sudah 33.5% siap dan dijangka akan siap sepenuhnya pada April 2023.